Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton yang saya kasihi. Hari ini kita akan menyelami satu kisah agung dari Al-Quran. Sebuah kisah yang bukan sahaja memberi nama kepada satu surah, tetapi juga mengandungi pengajaran yang mendalam tentang iman, pengorbanan, dan keajaiban. Kita akan bercerita tentang keluarga Imran atau Ali Imran. Kisah ini bermula dengan seorang wanita yang solehah, istri kepada Imran yang bernama Hana binti Fakud. Hana dan Imran adalah pasangan yang sangat dihormati dalam kalangan Bani Israel. Imran merupakan seorang pemimpin dan ulama yang disegani. Walaupun mereka hidup dalam kebahagiaan, ada satu keinginan yang belum tercapai di hati Hana, yaitu untuk memiliki zuriat. Tahun demi tahun berlalu, usia mereka semakin meningkat. Namun doa mereka untuk dikurniakan anak masih belum dimakbulkan. Suatu hari, ketika sedang berehat di bawah sebatang pokok, Hana melihat seekor burung sedang memberi makan kepada anaknya. Pemandangan itu menyentuh hatinya dengan begitu mendalam, membangkitkan kembali kerinduannya untuk menjadi seorang ibu. Dengan penuh pengharapan dan keikhlasan, Hana mengangkat tangan dan berdoa kepada Allah. Dia bernazar, jika Allah mengurniakannya seorang anak, dia akan menyerahkan anak itu untuk berkhidmat sepenuhnya di Baitul Maqdis, rumah ibadat suci pada waktu itu. Nazar ini bukan nazar biasa. Menyerahkan anak untuk berkhidmat di rumah ibadat bermakna anak itu akan didedikasikan seumur hidupnya untuk ibadah dan menguruskan hal ehwal keagamaan, terputus dari urusan duniawi. Pada zaman itu, hanya anak lelaki yang diterima untuk khidmat mulia ini. Namun, doa Hana yang begitu tulus dan ikhlas telah dimakbulkan oleh Allah. Tidak lama kemudian, dia pun hamil. Kegembiraan yang dirasainya tidak dapat digambarkan dengan kata-kata. Namun, takdir Allah mengatasi perancangan manusia. Sebelum sempat melihat cahaya mata yang dinanti-nantikan, Imran, suami tercinta Hana, telah meninggal dunia. Hana kini keseorangan, tetapi imannya tidak pernah goyah. Dia terus menjaga kandungannya dengan penuh kasih sayang, sambil berpegang teguh pada nazarnya kepada Allah. Apabila tiba saatnya untuk melahirkan, Hana melahirkan seorang bayi perempuan. Pada mulanya, dia sedikit terkejut dan bingung. Dia berkata kepada Allah, seperti yang dirakamkan dalam Al-Quran, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah melahirkan seorang anak perempuan." Dia bimbang bagaimana dia dapat memenuhi nazarnya, karena hanya anak lelaki yang diterima untuk berkhidmat di Baitul Maqdis. Tetapi dia segera menyerahkan segalanya kembali kepada Allah, karena dia tahu Allah Maha mengetahui apa yang terbaik. Hana menamakan bayi perempuannya Maryam, yang bermaksud hamba perempuan Tuhan. Dia berdoa, dan aku melindunginya serta keturunannya kepada perlindunganmu daripada syaitan yang direjam. Doa seorang ibu yang ikhlas ini menjadi pelindung bagi Maryam sepanjang hidupnya. Walaupun mustahil pada pandangan manusia, Allah menerima nazar Hana. Maryam, seorang bayi perempuan, telah ditakdirkan untuk satu peranan yang luar biasa. Kini timbul persoalan baru. Siapakah yang akan menjaga dan membesarkan Maryam di Baitul Maqdis? Bapaknya telah tiada. Para pembesar dan alim ulama Bani Israel ketika itu, yang kebanyakannya adalah saudara mara Maryam, semuanya ingin mendapat penghormatan untuk menjadi penjaga kepada anak perempuan Imran yang soleh itu. Masing-masing merasa merekalah yang paling layak. Untuk menyelesaikan pertikaian ini, mereka bersetuju untuk
untuk membuat undian. Mereka semua membawa pena atau kalam masing-masing yang digunakan untuk menulis Taurat, lalu melemparkannya ke dalam sebatang sungai. Mereka bersepakat, pena sesiapa yang tidak dihanyutkan arus, sebaliknya melawan arus atau terapung, dialah yang akan dipilih menjadi penjaga Maryam. Dengan kuasa Allah, semua pena dihanyutkan arus deras kecuali satu. Pena itu milik seorang nabi yang juga merupakan bapa saudara Maryam, yaitu Nabi Zakaria alaihissalam. Undian diulang beberapa kali untuk memastikan keputusannya, dan setiap kali pena Nabi Zakaria jugalah yang terpilih. Maka secara rasminya Nabi Zakaria diamanahkan untuk menjaga Maryam. Ini adalah pilihan Allah, karena Nabi Zakaria adalah orang yang paling sesuai untuk mendidik Maryam dalam persekitaran yang suci. Nabi Zakaria menyediakan satu mihrab atau bilik khas untuk Maryam di dalam Baitul Maqdis. Disitulah Maryam membesar, menghabiskan masanya dengan beribadah, berzikir, dan mendekatkan diri kepada Allah. Dia menjadi seorang gadis yang sangat suci, taat, dan jauh daripada segala perkara yang tidak baik. Keistimewaannya tidak terhenti di situ. Setiap kali Nabi Zakaria menziarahi Maryam di mihrabnya, baginda akan mendapati ada makanan di sisi Maryam. Makanan itu bukanlah makanan biasa. Malahan seringkali terdapat buah-buahan musim panas di musim sejuk dan buah-buahan musim sejuk di musim panas. Nabi Zakaria merasa hairan. Baginda bertanya, "Wahai Maryam, dari mana engkau peroleh semua ini?" Dengan penuh keyakinan, Maryam menjawab, "Ini adalah dari sisi Allah. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang Dia kehendaki tanpa hisab." Kejadian ini memberi kesan yang mendalam kepada Nabi Zakaria. Baginda sendiri sudah sangat tua dan istrinya juga mandul dan lanjut usia. Melihat keajaiban rezeki yang Allah kurniakan kepada Maryam, hati Nabi Zakaria tergerak untuk berdoa memohon zuriatnya sendiri. Jika Allah boleh memberikan buah-buahan di luar musimnya kepada Maryam, tentulah Allah juga berkuasa untuk mengurniakan anak kepada pasangan yang sudah tua dan mandul. Maka di mihrab Maryam itulah Nabi Zakaria berdoa dengan khusyuk, dan doanya dimakbulkan dengan kelahiran Nabi Yahya alaihissalam. Lihatlah bagaimana kesolehan Maryam menjadi asbab kepada kebaikan yang lain. Kemuncak kisah Maryam, anak perempuan Imran, adalah ketika dia didatangi oleh malaikat Jibril dalam rupa seorang lelaki yang sempurna. Maryam yang sangat menjaga kesuciannya, merasa takut dan segera memohon perlindungan Allah. Namun, Jibril menenangkannya dan menyampaikan berita besar. Jibril memberitahu bahwa dia adalah utusan Tuhan untuk mengurniakan seorang anak lelaki yang suci kepada Maryam. Maryam terkejut. Bagaimana mungkin dia mempunyai anak, sedangkan dia tidak pernah disentuh oleh mana-mana lelaki, dan dia bukanlah seorang penzina. Jibril menjelaskan, "Demikianlah Tuhanmu berfirman, hal itu mudah bagiku, dan agar kami menjadikannya suatu tanda bagi manusia dan sebagai rahmat dari kami. Dan hal itu adalah suatu perkara yang sudah diputuskan." Lalu Jibril meniupkan roh ke dalam diri Maryam, dan dengan kuasa Allah, Maryam pun mengandung Nabi Isa alaihissalam. Kelahiran Nabi Isa adalah satu lagi mukjizat agung dalam kisah keluarga Imran ini. Maryam dengan kandungannya mengasingkan diri daripada masyarakat untuk mengelakkan fitnah. Dan apabila tiba waktu bersalin, dia melahirkan Nabi Isa seorang diri di bawah sebatang pokok kurma yang kering. Dalam keadaan lemah dan bersedih, Allah memerintahkannya untuk menggoncang pangkal pokok kurma itu.
Lalu gugurlah buah kurma yang masak untuk menjadi makanannya. Allah juga memancarkan anak sungai di bawahnya. Ini menunjukkan betapa Allah menjaga hamba-Nya yang taat. Kisah keluarga Imran mengajar kita tentang kekuatan doa seorang wanita, keagungan nazar yang ikhlas, dan bagaimana Allah memelihara hamba-hambanya yang soleh. Ia menunjukkan bahwa kemuliaan di sisi Allah tidak terhad kepada jantina. Hana, seorang wanita, doanya diabadikan dalam Al-Quran. Maryam, seorang wanita, dipilih untuk melahirkan seorang nabi besar tanpa bapa, dan namanya diabadikan sebagai satu-satunya nama wanita yang menjadi nama surah dalam Al-Quran. Dari kisah ini, kita belajar tentang tawakal yang sebenar, seperti Hana yang menyerahkan takdir anaknya kepada Allah, dan Maryam yang menghadapi ujian terbesar dalam hidupnya dengan berserah diri sepenuhnya kepada Pencipta. Kisah Ali Imran adalah bukti bahwa apabila kita meletakkan kepercayaan penuh kepada Allah, Dia akan membuka jalan-jalan yang tidak pernah kita sangka dan memberikan penyelesaian yang paling indah. Semoga kisah agung ini dapat memberi inspirasi kepada kita semua untuk menjadi hamba yang lebih baik, lebih ikhlas dalam berdoa, dan lebih yakin dengan kekuasaan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah meremehkan kekuatan sebuah doa, karena ia mampu mengubah apa yang mustahil pada pandangan kita menjadi kenyataan dengan izinnya. Terima kasih karena sudi meluangkan masa bersama saya hari ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ke saluran ini untuk lebih banyak lagi perkongsian yang bermanfaat. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.